KPM Road to Success SPN 2020 masih lagi bersama dengan saya Akmal Nazri dan juga anda semua selamat datang tadi kita dah belajar bagi subjek uh, menservis penyaman udara bersama dengan Afiq Shazwan dan sekarang ini pada petang ini kita nak tahu pula bagaimana untuk menjawab bagi subjek menservis peralatan elektrik domestik kertas satu. Baik, mungkin ada di kalangan murid-murid masih lagi nak tahu alamat macam mana nak buat ni. Mungkin ada topik-topik yang tak tahu nak tackle kan. Jangan risau sekejap lagi. Anda tahulah macam mana nak menjawabnya dan seterusnya mendapat keputusan yang cemerlang. Baik, seperti biasa kita belum menang lagi. Jadi sila patuhi segala SOP seperti sentiasa mencuci tangan, memakai pelitup muka di tempat awam dan menjaga jarak 1 meter. Ha, saya pasti ramai pelajar-pelajar daripada SMK Jalan Bukit cukup bangga ha, dengan cikgu ni. Sebab apa? Kata je cikgu ni akan mengajak anda semua. Eh, siapakah? Ini dia. Siapa yang berusaha, dia yang berjaya. Itu dia motor bagi cikgu kita pada petang ini. Ini dia mempersilakan cikgu Wan Nazrul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang semua. Katanya beliau ini mempunyai pengalaman sebanyak bukan 15, bukan 16 tetapi 17 tahun. Cikgu, cikgu dah menjadi guru besar tau. Kau memang guru besar? Tak. tak ada eh. Cikgu, mungkin ramai yang masih lagi tak tahu ataupun mungkin tidak pernah mendengar lagi bagi subjek ini. Mungkin cikgu boleh terangkan secara ringkas bagi subjek ini berapakah macam mana nak menjawab ataupun adakah ianya sukar untuk mendapat keputusan yang cemerlang bagi subjek ini cikgu? Okey. Mm -hmm. Terima kasih uh, Akmal. Okey. Mm -hmm. Untuk subjek ini uh, sebenarnya uh, subjek menservis peralatan elektrik domestik adalah mm -hmm. salah satu daripada sub, da, uh, subjek dalam mata pelajaran vokasional yang ditawarkan mm -hmm. oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Baik. Okey. Um, basically uh, kertas untuk Um, peperiksaan SPM bagi subjek MPV cuma ada satu uh, -huh. uh tetapi dia mengambil masa 2 jam 30 Jalan. minit untuk dihabiskan jadi kertas ni mempunyai tiga bahagian bahagian okay. A, B dan C. Mm -hmm. uh, sekejap lagi kita akan terangkan bagaimana uh, yang sepatutnya peruntukan masa yang diperlukan uh, oleh murid-murid uh, mm -hmm. dan apakah teknik-teknik yang perlu mereka pelajari semasa menjawab soalan nanti. Ah. Saya cuma memberi cadangan mm -hmm. uh, setelah diberi uh, tunjuk ajar oleh guru-guru mereka mm -hmm. sebab minggu depan mereka akan menghadapi peperiksaan sebenar. Minggu depan? Ya. Yeah subjek ini. 22 hari bulan. Ya. 22 hari bulan. Ha. Okey, itu kata daripada cikgu sendiri. Tapi cikgu, kita juga nak tahulah kan. Ha. Pandangan pelajar mengenai subjek ini. Ada yang kata, inilah subjek nak dapat A+. Inilah dia. Tak tahulah betul ke tak. Jom kita tengok. Didik TV KPM Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Adana Sofilia Bintang Adenan daripada SMK Jalan Bukit. Saya merupakan calon SPM 2020. Bagi saya MPD ini tidaklah begitu sukar kerana kita hanya perlu menghafal komponen-komponen asas. Kepada kawan-kawan yang mengambil subjek MPD, saya mengoarkan agar kita semua mendapat result yang cemerlang di dalam SPM. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Nukisna Izni, merupakan calon SPM bagi tahun 2020 bagi saya subjek MPD ini iaitu menservis peralatan elektrik domestik sangat mencabar dan sukar sebab tidak ramai pelajar perempuan yang mengambil subjek ini uh, tetapi kalau kita dapat cikgu yang betul-betul memberi kita faham dan kita sendiri yang usaha dengan kuat InsyaAllah kita boleh berjaya dengan cemerlang. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nusaira Bantu Saiman. Saya merupakan calon SPM tahun 2020. Bagi saya, subjek MPED ini boleh diperkatakan senang jika kita ingat formulanya dan dapat mudah faham jika kita memberi semasa guru sedang mengajar. Saya suka topik ini kerana kita dapat mengetahui lebih lanjut tentang elektrik. Dan harapan saya untuk kawan-kawan saya ialah moga kita semua dapat menjawab dengan tenang dan dapat kesan yang cemerlang. Didik TV KPM Itu dia ada yang kata mencabar ada yang kata senang je tapi cikgu memang tak ramai pelajar perempuan mengambil subjek ini ya. Ha, tak untuk tahun ni je intake untuk di sekolah saya kita ambil lebih sikit selalunya hmm? uh, pelajar lelaki yang ramai So kali okay. ni kita bagi peluang dekat uh, yang pelajar perempuan pula Aha. sebab Ni a uh, subjek ni khusus kepada peralatan yang berada di rumah. Baik. Uh, jadi okay. mereka juga boleh buat. Ya, mereka juga boleh buat, Cikgu. Ha, seperti biasa kan, kami di sini di Direk TV mengamalkan segala protokol kesihatan dan menjaga SOP dengan itu, Cikgu. Uh. Mari saya pergi kita saya nak bawa cikgu ni pergi ke kedai farmasi. Saya boleh cikgu ya Ah boleh, ha, boleh. untuk kita mencuci tangan menggunakan hand sanitizer dan sebagainya. Ha cikgu, okay. saya pastikan apabila cikgu mengajar memakai pelitup muka mungkin dia agak kurang um, macam lemas sikit lah kan. Ah ha, tapi di sini jangan risau kita pun dah okey eh. Ah ha, tapi kita, kita boleh buka Ah ha, kita kena kekalkan jarak cikgu. Kita boleh buka kita punya pelitok muka terlebih ah. dahulu ha, dan simpankan di tempat yang orang kata bersih lah janganlah campak-campak cantukan dengan sebab itu cikgu ha, saya belanja cikgu ah ha, zip lock cikgu boleh letak dalam ini okey okay, dan saya boleh letak di dalam poket saya okey dan selepas itu ha, boleh cikgu ah ha, boleh boleh okey ha kita pun dah simpan kita punya pelitok muka dan sekarang ni kita kena mencuci tangan yeah, menggunakan betul. hand sanitizer silakan yeah. cikgu Okey, ha okay. dan saya pun akan memakai Sentai juga. Si. Boleh cikgu? Ha okay. nanti saya tolong jaga ya. Ha okey. Alright, kita basuh tangan. Okey. Sudah cikgu? Okey. Okey, ya. okay, cikgu saya rasa ini baik cikgu peganglah. takut nanti dia terbang-terbang. Ha -terbang. ini aa, ya? betul. -betul. Okey. Okay. Okay. Alright. Baik, kita nak rehat dulu. Aa, selepas ini baru kita akan sambung kita punya kelas kita lah kan. Okey, anda semua jangan ke mana-mana. Selepas ini dalam road to success SPM. 2020. Jaga 20. baik-baik masa tu. Okey. Didik <laughs> TV KPM. Didik TV KPM. Ya masih lagi menyaksikan road to success SPM 2020 bersama dengan saya Akmal Azri. Baik, sebelum kita mulakan kelas kita seperti biasa kita belum menang lagi. Jadi, seperti yang saya katakan tadi, sila patuhi segala SOP seperti sentiasa mencuci tangan macam ini. Ha di depan saya ada hand sanitizer. Jangan lupa kita kerap-keraplah mencuci tangan kita. Okey. Alright. Ha saya pasti ramai penonton-penonton uh, ini dah tak sabar-sabar. Eh Siapa pula pelajar-pelajar yang akan bersama dengan kita pada petang ini dalam sekolah pilihan hari ini ya. Hmm. Ha nak tahu siapa? Katanya semua ni daripada sekolah cikgu SMK Jalan Bukit. Ini dia. Assalamualaikum. Ah ha. Oh, semua perempuan terkejut saya. <laughs> Okey, boleh buka mic semua? Buka mic. Ah. Ha. Apa khabar? Oh bhai, cakap. cak Cikgu nak tanya siapakah murid-murid kita ni? Semua daripada SMK Jalan Bukit kan? Ha, Mungkin cikgu boleh perkenalkan uh, apa murid, murid kita ni. Okey, uh, yang pertama uh, Saya sempena pengadakan Najwa. Hai Najwa. Hai. Okey, yang kedua Amira. Okey, mana satu Amira? Amira dengar tak? Ah. Uh. Ah, uh, oh sweet girl nama dia. Uh. Okey sweet girl. Okey. Yang ini? Okey, yang ke yang ketiga, ah uh, Kristina. Baik, Kristina. Okey. Dan sebelumnya? saya selalu ha. panggil dia Kis je. Sem memang <laughs> bila saya fikir tekis uh, tu, uh, dia tiba-tiba tersedar nama dia lah. Ah uh, nama dia lah tu. Ha uh, uh. Okey, yang keempat Suhaila. Okey, Suhaila, apa khabar? Hai. Okey. Baik. Yang bawah tu yang ada balun happy birthday belakang dia tu. Ha, yang tu Adriana. <laughs> Adriana. Adriana Sofilia nama dia. Tapi ha. saya... Eh dia sebab panjang sangat uh -huh. dia macam nama saya uh -huh. bila panjang kita panggil yang paling pendek paling depan. Add je nama dia. Oh ingat panggil Filia ke apa bukan eh. Okey dan di sebelah ujung tu uh -huh. okay. siapa tu? Dan yang terakhir Alia. Nur Alia. Okey baik murid-murid semua dah bersedia ke untuk kita belajar bagi subjek uh, menservis peralatan elektrik domestik. Nah. Okey, okay. mereka pun dah bersedia. Ha saya pasti calon-calon di rumah juga dah bersedia. Cikgu pun dah bersedia nampaknya. Ha, ah, Mari kita mulakan sesi pembelajaran kita petang ini. Di persilakan cikgu. Okey. pertamanya uh, uh -huh. saya perkenalkan diri saya dulu. Tadi Akmal dah bagi tahu nama uh -huh. cikgu, Cikgu Wan, Betul. tapi nama penuh Wan Nazrul Azwana binti Wan Jalan. Uh -huh. uh, mengajar di SMK Jalan Bukit Kajang okay. uh, sejak tahun 2004. Oh. Uh, sebab tu saya kata dah 17 tahun dan ni adalah tahun yang ke-18. Tahun ke-18, masya-Allah. Uh, okay. okay. Uh, selama saya mengajar mm -hmm. uh, saya terlibat dengan aktiviti-aktiviti yang dianjurkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Baik. Uh, saya merupakan jurulatih utama kebangsaan untuk subjek Home uh, Services Perawatan Elektrik Domestik. Mm -hmm. uh, dan juga salah seorang daripada panel penulis buku teks MPED Tingkatan hmm. 4 dan 5 KSSM yang kita baru uh, guna tahun nilah bermula okay. tahun ni. Okey. Mm hmm. Okey. So untuk subjek untuk subjek a uh, men servis peralatan elektrik domestik, hmm. a -mm. uh, kertas 1 akan berlaku, uh, akan dijalankan pada 22 uh, Mac, Mac ni. Uh -huh. Okey. Kertas ni cuma satu tapi mengambil masa 2 jam 30 minit. Ah. Oh. Ah uh, lama 2 jam 3, uh, 30 minit. Heeh. Uh -huh. Okey a uh, Uh, so untuk yang ni ada tiga bahagian. Mm -hmm. Okey, bahagian A masa yang dicadangkan 50 minit. Baik. Okey, ni ada soalan-soalan pendek yang terdiri mm -hmm. daripada 10 soalan okay. membawa markah sebanyak 50 markah untuk bahagian A. Mm hmm. Okey. Ah, ha, mungkin cikgu boleh tekan dekat skrin. Ah, ha, ha, okey. Okay. Silakan. Uh, Bahagian B pula uh -huh. dicadangkan 40 minit. Okay. Ada tiga soalan membawa markah 30 markah uh -huh. yang ni lebih sukar sikit daripada bahagian A sebab lebih kepada kemahiran mengaplikasi. Okey. Okey dan bahagian C dicadangkan 60 minit walaupun dua uh. soalan yang membawa markah 20 uh -huh. tapi yang ni lebih kepada penyelesaian masalah dan Kreativiti. Ataupun so, kebat lah kan orang panggil. Ah, kebat lah. Mm -hmm. Bahagian C ni yang nanti akan menentukan dia orang ni akan dapat A ataupun B mm -hmm. ataupun C. Kalau tak jawab, ah, ah rugilah. Maksudnya yeah. kita tak score lah untuk uh, subjek ni. Ini. Kalau okay. C ni kita tinggal. Mm -hmm. Okay. So hari ni uh, saya akan go through uh, ketiga-tiga bahagian ni. Okay. Uh, so untuk yang mula-mula ni kita mm -hmm. pergi ke bahagian A. Alright. Okey, soalan satu untuk bahagian A ni lebih kepada modul satu yang kita belajar masa mula-mula masa kita tinggal tempat dulu. Hmm. Okey, jadi ini adalah basic saja. ini uh, adalah contoh-contoh komponen pengujian uh -huh. uh, yang mereka belajar di sekolah ada meter pelbagai, penguji tebatan dan ada uh, panel ujian. Uh -huh. Okey, sebab tu kat sini soalan satu pun dia menggunakan apa ni? Uh, so Su apa meter oh, meter okay. apa yang kita guna kat sini? Mm -hmm. Meter pelbagai. Yes, betul. Kita guna meter pelbagai. Mm. Soalan ni uh, rajah Satu menunjukkan pengujian mm. beberapa komponen elektronik yang berada dalam keadaan baik. Dia kata mm -hmm. uh, alat ni semua baik. Dia nak tanya uh, bacaan ni menunjukkan Alat ni betul tak dalam keadaan baik. Pilih dan tandakan tik situasi pengujian komponen yang betul uh -huh. dan pangkah yang salah pada ruangan yang yang disediakan. Okey Akmal. Ya saya. Uh, kalau dia kata tik, kita kena tanda tik. Okey. Kalau dia kata cross untuk yang salah, pangka. kita pangkah. Uh -huh. Ada murid jawab kat sini dia tulis betul. Okey. Dalam kotak ni dia tulis salah. Yang tu kita tak terima. Yang Aa. tu pemeriksa tak terima. Kalau sebab tu uh, kita kita kena baca apa soalan dia. Kalau kita tick, kita ticklah. Ha. Uh, kalau dia kata keras, kita keraslah. Walaupun jawapan tersebut betul pun ah uh, walaupun betul okay. tapi tak boleh sebab dia tak mengikut kehendak soalan. Dengar eh Adriana? Ah uh, dengar Aa. Adriana. <laughs> Okey. So untuk soalan uh, yang mula-mula ni, ya. dia dah tunjuk julai Om Mhm. Ah ada bacaan. Mm -hmm. So betul lah kan? Kiss, betul lah kiss? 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 ah, ah okay. betul. Yeah. Okay. <laughs> Untuk yang ni, kenapa salah? Sebab julat dia salah. Betul tak? Add. Add? eh ha. pandang apa tu? Add. <laughs> okay. Julat dia kat situ salah. Jadi sebab tu dia keluar dia punya tu salah. Iya. Yeah. Okay. Yang seterusnya, yang hmm. ni untuk transformer. Transformer okay. tunjuk dekat Om um, betul ke tak? Ah uh, Mira? Mira. Oh sweet girl. Uh, sweet girl. Sweet girl. Uh -huh. Betul, pandai. InsyaAllah allah uh, okay. A Ini semua ni? Heeh. Uh -huh. uh, Alia okey Alia? Alia okey Alia? Uh -huh. Okey. <laughs> uh, untuk yang fuse pun betul. Right. Okey, untuk yang ni kenapa jawapan dia salah uh -huh. walaupun Junat dia ohm um, tapi kalau kita menggunakan meter pelbagai yang analog, positif dengan positif, negatif dengan negatif sepatutnya dia tak menunjukkan bacaan. Tapi jarum ni sekarang tunjuk ada bacaan. Sebab tu kita pangkah kat sini. Hmm. Salah. Okey, yang seterusnya diod. Okey, untuk LED ni pun betul lah. Positif dengan positif dan sini ada bacaan. Okey. Okey. Ada soalan? Ada soalan? Ada soalan? Aduh, tak ada. Tak ada. Okey, insyaAllah faham eh. Okey, soalan yang seterusnya. Mm -hmm. Makin lama makin susah sikit. Betul. Eh? Ah, sebab memang dah memang dibuat mm. macam tu kan. Mula-mula yeah. uh, apa warm up dulu. Mm, -mm. Okey, Raja 2A <laughs> menunjukkan gambar Raja Blok, pembakar roti. Dan selepas ni Raja 2B menunjukkan sambungan litar komponen lita yang tidak lengkap. Mm -hmm. Okey, dia bagi tak lengkap kita kena lakarkan. Sebelum tu kita tengok gambar rajah blok dia. Daripada N daripada live pergi ke Swiss Jom Pelang, daripada Swiss kita ikut je ni. Error yang dia tunjuk ni okey. Supaya nanti di ruangan jawapan ni kita dah boleh nampak kita nak sambung ke mana. Kalau contoh tadi dari N pergi ke Swiss Jom Pelang Jadinya automatically yang mana A ni pergi ke mana su? Suhaila so, B. Ah B pandai. Okay. So A akan pergi ke B. Mm -hmm. Swiss Junpelang tadi pergi ke Swiss Keplerangan, mm -hmm. kawalan ke F G ke H. Okey. A ke B, D ke F, G ke sini. Mhm. Mm Okey. I pergi balik ke Swiss Junpelang ni daripada Swiss balik ke neutral. Okey, tapi soalan ni tak suruh kita melakar saja. Walaupun hmm. dia beri bahagian untuk lakar, kita lakar siap-siap, lepas tu baru kita jawab apa soalan dia. Hmm. Dia tanya, menyambung titik A ke B tadi betul ke tak? Ha, kalau cikgu tanya saya, saya akan tanya mereka, Najwat. <laughs> Betul tak nak Betul, Najwa? cikgu. Ha, betul, betul, cikgu. Ya, Akmal yang tanya tadi. <laughs> <laughs> okey. Lepas tu D ke F pun <laughs> betul. Yep. Uh, e ke F salah. Uh -huh. Okey, G ke H betul. betul. Lepas tu I ke J pun salah sebab okay. I tadi dia balik ke uh, uh, Swiss Jumpelang. Hmm. Okey. Uh, okey, setakat ni okey. Okey cikgu okay. saya. Okay. Saya rasa mungkin mereka okay. rasa ala mudahlah cikgu soalan ni. Cubalah bagi susah sikit. Ah, soalan ni kan okay. soalan... tingkatan 6 ke? Eh tingkatan 6 pula. <laughs> Okey. Nombor 3, um rajah 3 menunjukkan kendalian mm -hmm. satu peralatan elektrik yang tidak mengikut urutan yang betul. Okey. Alat elektrik tak ikut urutan, dia dah bagi langkah kendalian mm -hmm. tapi tak ikut urutan. Kita dah nampak dia kata susun langkah kendalian. Tapi sebelum susun kita kena make sure apa alat yang ditunjukkan ni. Mm -hmm. Sekarang nak susun tapi alat tak kenal. Okey. Mm. So ha. uh, dalam ni uh, ha. Ali terus lari. <laughs> Ali, <laughs> Ali terus lari. Dia okay. cabut. Okay. Ui, tak eh, tak berjawab soalan ni. Apa yang ada kat sini? Uh, uh. Siapa boleh tolong <laughs> cikgu? Abang gambar ni, peralatan ni uh, apa dia? Ah, uh, POC. Eh, ni dekat uh, dekat gambar oi. ni. Ha. Okay. Uh. Ketua elektrik. Oh, mungkin uh. mungkin dia lapar lah, Diana. Sebab itu dia sebut periuk nasi. Atau okay. nasi tak masak lagi. Dah nampak dah ni ketua elektrik. Uh, uh. Okey, sebelum tulis nombor, baca dulu. Okay. Langkah kendalian yang dia dia bagi, pasang palam pada soket dan onkan swiss. Laraskan tombol pilihan. Uh, laraskan tombol kawalan suhu. Hmm. Buka pintu kaca ketua, masukkan bahan. Uh, laraskan pemasa antara 10 hingga 15 minit. Kalau kita buat kek, kita dah on. Hmm. Saya ajak Akmal pula nak guna ketuh ah. dengan betul nak buat kek dengan saya, betul. Saya tulis ni cikgu. Uh, Okey. Okey, uh, kita dah pasang. Okey. Um uh, oven biasanya memang dah ada lah oven kan? Betul. Kita pasang suis dekat palam ni, kita terus masukkan bahan kek tu ke ke kita panaskan dulu oven ni. Kita panaskan oven dulu. Yes, Menti, kuih tu dia tak naik. Ha, ah. kalau tak kek ni bantat nanti. Betul. Ah, ha, so prosedur pun samalah kat sini. Hmm. Kita on kan uh, kita pasang palam. Nombor satu Ah, ha, pa, um, ni palam 3 pin nama dia okay. pada soket alih keluar. On hmm. switch di soket ni dulu. Hmm. Ah, ha, lepas tu baru ada switch-switch yang dekat oven ni sendiri. Betul. Okey, nombor dua Laraskan tombol kawalan suhu. Hmm. Nak panaskan suhu kek tu berapa? Kalau buat 300 ke jadi kek apa? Kek, kek, bakar. Ha, kek bakar. Kek bakar. Itu betul-betul bakar. Bukan, bukan masak kek itu. Ha, ha. Okey. Yang ketiga, laraskan tombol pilihan elemen. Pilihan dia ada tiga. Kalau kita tengok dekat gambar tu, sama ada pemanas tu atas sahaja, bawah sahaja ataupun atas bawah. Tapi selalu kek kita pilih yang mana? Kalau kek kita akan pilih yang mana, ha. dia pilih yang sedang-sedang. Sedang-sedang. Atas bawah lah maksudnya. Ya, atas bawah, cikgu. Ha, Okey, betul. betul. So, yang keempat, baru laraskan pemasa berapa minit kita nak panaskan oven tu. Betul. Dia dah okey. Baru panas. kita buka pintu kaca ke dan masukkan bahan yang kita hmm. nak masak tu. Yeah. so selesai untuk guna oven. Hmm. Sebab tu tadi cikgu kata kena baca dulu apa langkah-langkah ni baru kita nomborkan. Hmm. Kalau dah Pasang dah boh nombor dulu baru baca memang kita tak akan jumpa apa jawapan yang sebenar. Iya. Yeah. Okey, nombor empat. makin lama makin dalamlah kita mm -hmm. ni. Okey, Raja empat menunjukkan litar kawalan lampu yang tidak lengkap. Lengkapkan sambungan. Dia dah bagi sikit sambungan ni tapi tak lengkap. Maksudnya mm -hmm. kalau kita pasang switch S2 ke S1 ni, lampu ni masih tak menyala. Lengkapkan sambungan dengan melakar sambungan pendawaian suis 1 dan suis 2 untuk mengawal lampu 1. Mm -hmm. Ingat eh, dua suis kawal satu lampu. Manakala suis S3 mengawal lampu 2 dan lampu 3. Satu suis kawal dua lampu. Secara automatik anda memang dah tahu. Ni adalah suis 1 dan suis 2 ni adalah suis apa? Swiss ada dua jenis. Satu satu hala, satu dua hala. Kalau dua Swiss kawal satu lampu, uh, Mira, Swiss apa Mira? Satu hala ke dua hala? <laughs> Dia tak buka mak. Uh. Swiss dua hala ke satu hala? Kalau dua Swiss ni kawal satu lampu? Satu. Satu. Swiss. Okay. Ah, uh, Mira beli. Dua. dua. Ah, Swiss dua hala. Swiss dua hala. Okey, beza ha. Uh -huh. dua hala dengan Swiss satu hala. Sambungan untuk dua hala ni ada tiga. Satu, dua, tiga. Uh -huh. Kalau satu hala, ada dua. Tamatan sambungan dia. Okey, sekarang ni kita nak lengkapkan lita ni. Mula-mula uh -huh. konsepnya yang pertama macam cikgu selalu cakap, kita siapkan yang live dulu. Okey, live dia dah tunjuk dah daripada live masuk ke S1. Ah uh, murid-murid di rumah pun tengok eh cikgu buat uh, kita buat yang live dulu supaya kita tak bercampur. Mm -hmm. Kita buat satu-satu. Dia punya yang tiga ni ada neutral live dengan bumi mm -hmm. dengan earth. So earth ni memang dah nampak dah, dah siap. So live dah pergi ke S1, lepas tu S1 pergi ke S3 sebab S3 pun nak guna live juga. Okey, selepas tu ada dua Swiss S1 dan S2. Macam cikgu selalu cakap, S1 dan S2 ni kita mesti sambungkan dulu. Okey. Tengok, dia sambungkan antara S1 dengan S2. S2. Okey. S2 eh, S1 dengan S2 ni kawal siapa? Saila. Hmm. Dia kawal lampu yang mana? lampu satu. Ah pandai lampu satu. So kita kontrol yang ni. Tapi yang ni neutral dia sampai L1 saja. Mm -hmm. Okey dah selesai dah yang bahagian S1 S2 kawal L1 ni. Sekarang ni S3 pula mm. nak kawal L2 dengan L3. Mula-mula check dulu wayar neutral dia. Mm -hmm. Dah sampai L1. Tapi L1 ni kena pergi ke L2 pula. L2, dia dah cakap, dah pergi ke L3. 3. So, neutral dia pun dah complete. Sekarang ni, kita sambungkan. Supaya dia jadi S3, kawan lampu 3 dan juga pergi ke L2 sekali. So siap untuk lita lengkap. Ya. Yeah. Okey. Oh, cikgu explain nampak senang ya. Ah, ha, nampak senang. Ah. Ha. Dia orang pun sekarang dah rasa senang. Masa last year rasa susah sangat untuk bab pendawaian ni. Bagi kat saya ni cikgu tak tahulah apa jadi dekat lampu tu dekat Swiss tu. Ah, ha, sebab tu saya kata kita tahun ni kita bagi peluang dekat murid-murid perempuan pula yang buat okay. benda ni. Dalam bengkel dia orang memang buat dekat papan. Dia Aha. buat wiring yang mini ni uh -huh. ada suis ada lampu semua memang dia orang buatlah dekat bengkel. Baik. Uh, sebab tu soalan ni keluar menguji balik kemahiran yang dia dah sedia ada di bengkel. Hmm. Uh -huh. Okey. Okey. Okay. Dan soalan seterusnya. Boleh sambung semula? Boleh. Ada pada soalan ke untuk naikkan kepada cikgu? Ada. Salah ada. empat. Tak ada. Faham eh? Okey. Okey. So soalan nombor lima. Okey, yang ni senang je. Oh. Yang ni kod penyambung tambahan. Lagi senang daripada yang tadi. Rajah 5 menunjukkan komponen kod penyambung tambahan berkembar. Lengkapkan lakaran sambungan. Dia kata uh -huh. lengkapkan lakaran sambungan. Sekarang ni dia dah tolong sambungkan antara dua soket ni. Jadinya kita nak sambung palam tiga pin ke soket elektrik luar. Okey. Uh -huh. Mula-mula live dulu. Okey. Ini daripada sini kabel mudah lentur. Ini macam extension yang kita guna tu, hmm. yang kita guna kat rumah, cuma versi yang dia compact kan supaya okay. nampak kat sini pendek. Faham? Ha, ni plug kan Akmal. Hmm. Okey, ni wayar tu sepanjang panjangnya tapi dia pendekkan. Lepas tu ni adalah soket tempat kita nak masukkan palam yang baru. Okay. Extension cord dah ni sebenarnya. Okey. Okey. Uh, so untuk yang ni kita kena tengok dia ada coding color. Mm -hmm. Ni cikgu bagi contoh soalan ni black and white tapi untuk soalan periksa sebenar dia dah siap ada color dekat kabel ni. Ah oh. uh, kabel ni akan jadi color. Okey contoh dia bagi uh, merah, hitam, hijau. So kita, murid, murid kena ingat merah adalah untuk live, hitam, mm. untuk, hitam kiss, untuk hitam untuk ah uh neutral dan hijau untuk bumi. Yeah. Okey. Ha, Alia nak jawab ke Alia tadi? on mic tadi? <laughs> Okey. Uh, so, yang merah, mm -hmm. kita sambung ke live. Lah. Ya. Yep. Lepas tu yang ini sambung ke neutral. Sebab dia ada dua sambungan, so otomatiklah daripada hujung sini ke pangkas sini, awak sambungkan. Okey. Yang hijau pergi ke earth. So, lengkaplah untuk soalan ini. Sebab tu saya kata soalan ini senang je. InsyaAllah mm. boleh buat kan? Boleh buat boleh semua? Buat. Boleh. Ha, boleh. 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 Ha. Okey. Oh, macam kuaya. seorang jawab semua. Boleh, <laughs> boleh, boleh, boleh. Okey. Untuk soalan nombor enam. Aha. ha, yang ni pun sama konsep dengan yang lah, yang okay. yang tadi tadi. Cuma kat sini dia bagi komponen, lepas tu dia suruh awak lakarkan je dia punya sambungan tu. Yang ni kalau Uh, kita, murid-murid ini -murid semua memang dah dah kenal Sebab masa modul 1, modul 2 Masa awal-awal dulu Dia dah diperkenalkan dengan komponen-komponen ni. Okey So, memang insyaAllah Dia memang boleh ikut Berdasarkan bot tadi Okey uh, Dia just lakarkan Lengkapkan beberapa sambungan komponen Yang tidak lengkap yeah. Ada yang dia dah bagi Yang merah ni yang tak lengkap Dia akan lengkapkan Berpandukan kepada benda ni. Okey uh, Okey dan soalan seterusnya rajah 7 hmm. menunjukkan pengukuran nilai voltan AC pengubah menggunakan meter pelbagai dekat bengkel kita memang ada pengubah yang kecil ni kan ingat tak ingat tak kita guna yang ni okey dia ada voltan masukan dia berapa berapa su voltan masukan dia berapa? 240. 240. Dan yeah. lepas tu kat kat, kat keluaran dia, ah mm -hmm. yang ni pengubah kuasa perendah. Jadi ada 12 tengah-tengah kosong. Mm -hmm. Lepas tu 12. Betul tak? Betul tak? Betul. Ha ah, betul. betul. Okey, cuma kat sini dia label A B C D E. Okey, yang ni pun insyaAllah allah dia orang dah tahu dah. Baik. Okey. Uh, antara D dengan E. Uh -huh. uh, cuma ingat kat sini label je. Label yang dia dah tunjuk tu C D dengan E tu kat sini 12, 0, 12. So kalau kata A dengan B ni berapa uh, Alia, add? Alia, Alia. Ha. Ha atau add. Ha. Uh, 12 betul. Tak yang ni yang masukkan antara A dengan B yang sambung ke palam tiga pin ni berapa? Hmm. 24. 240 volt ya, tu tak dekat tak situ tak aa, tak dah tunjuk 240 volt. Betul lah, vote. Cikgu. dia dia lepas waktu dia sebut perut nasi <laughs> tadi. Okey, antara C dengan D 12 volt. Okey. D dengan E berapa Najwa? Najwa? 12 volt. Ah pandai. Oh. D Semangat. dengan E 12, 12 volt. Yeah. C dengan D Mira? Mira? Ah uh, C dengan D 12 ah uh, C dengan E sorry. Oh uh, tu dengan E, ah Ah dah siap 12 ah pandai 24. Uh, yeah. Okey so Kistina memotong Mia. <laughs> Okey so untuk soalan otomatik, dia dah tahu antara D dengan E, e. 12 volt antara A dengan B tadi yang add jawab 240 volt. C dengan D 12, 12 volt E dengan C 24. 24 cuma a dengan c dia hmm. cross antara masukan dengan keluaran so kita akan dapat uh, dapat jawab dapat ni tak bacaan tak hmm. tak dapat Ah tak. Tak tak dapat. Tak dapat. Ha, dia meter tu tak gerak jadi infinity ataupun kosong awak boleh jawab kat sini okey ah ha, so dia orang pun dah tahu dah hmm. untuk bahagian a Uh, ada apa-apa persoalan tak Akmal? Kalau daripada saya semestinya mungkin saya akan tanya kepada mereka ya. Uh, ada apa-apa soalan untuk menanyakan kepada cikgu Wan? Tak ada. Tak ada. Tanyalah, tanyalah, tanyalah. Tanya, tanya. So untuk bahagian A ni ah uh, okey. Okey cikgu. Uh, semua okey uh, Semua okey. Nak sambung lagi ke? Boleh ke? Boleh. Mungkin mungkin aa, mungkin saya rasa kita berhenti rehat dulu cikgulah eh. Okay. Ya, sebab saya pun dah terikut dah Adriana sebab asyik cakap mungkin mungkin mungkin. Aa. Aa, kita nak tunggu dulu Adriana pergi ke dapur untuk masak nasi menggunakan produk nasi barunya. Selepas sini kita akan sambung balik kelas kita dalam road to success SPM 2020 2020. Didik TV KPM Didik TV KPM Jawab dengan tenang. Ha, itu dia kepada calon-calon SPM. Nanti anda mengambil apa-apa sahaja subjek, sila jawab dengan tenang. Alright, masih lagi menyaksikan waktu sukses SPM 2020 bersama dengan saya dan juga Cikgu Wan. Yeah. Cikgu, saya pasti sekarang ini kita dah masuk ke bahagian B katanya. ya. Ah Betul. Ah ha, jadi silakan, Cikgu. Okey. Uh, saya harap boleh di rumah masih lagi kekal di depan TV yeah. sebab kita akan ke bahagian yang lebih sukar daripada mm. yang tadi yang tadi mm. tick cross sambung sikit-sikit buat -sikit, mm. bagi nombor je kan mm -hmm. kali ni kena perahu tak sikitlah ah. sebab kita nak menulis ni dan nak kena fikir yeah. okey yang ni bahagian B ni dia lebih kepada pengalaman lama dah mm -hmm. belajar di bengkel tetapi okay. situasinya berlaku di tempat lain oh. okey contoh nombor satu kipas siling di bilik tidur tiba-tiba berhenti berpusing. Alamak. Walaupun bekalan elektrik ada. Ah, ha, kalau bekalan elektrik tak ada memang tak ada isu lah, memang mm -mm. memang tak ada elektrik lah maksudnya. Mhm. Mm Okey. Kenapa tiba-tiba kipas tu berhenti berputar? Ada orang tutup, cikgu. Ada orang tutup? <laughs> Okey, kalau ada orang tutup tak apa. Okey. Ah, ha, kalau tiba-tiba tertutup dengan sendiri? Saya akan keluar rumah, layu rumah cikgu. <laughs> Okey. Tapi sekarang isunya tak ada orang tutup. Okay. Swiss tu tak disentuh. Mm -hmm. Tapi tiba-tiba kipas tu berhenti. Nyatakan dua kemungkinan kerosakan yang berlaku. Yeah. Okey. Jawapan Akmal hampir tepat. Apa dia? Layu rumah. Mula-mula kita nak check oh. kat mana dulu? Swiss dia. Yes, betul. Yeah. Kemungkinan dia dekat Swiss dulu. Okay, ada short. Ha, mungkin ada shot. Ah, mungkin ada shot. Lepas tu kalau kipas yang biasa, selepas Swiss tu atas Swiss tu ada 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 apa? Atas Swiss tu? Ah, ha, kalau kipas. Okey. Ada uh, uh, kalau yang bukan remote lah. Ah, <laughs> ha, kita tak cerita yang remote <laughs> lah okay, ni. Okey, itu masih okay. kipas. <laughs> tu kipas zaman baru memang remote. <laughs> Okey. Atas Swiss ada apa? Atas Swiss ada apa Alia? Ada apa Alia atas Swiss? Tempat yang kita nak tukar-tukar kelanjuan dia ha. tu, kita panggil. Ini ha, dia. Cikgu ada tunjukkan ni. Ha. Ni, ah nama dia alat ah, kipas. Benda ni rosak pun ada kemungkinan menyebabkan kipas tu berhenti. Mm -hmm. Sepatutnya kat sini kita akan pilih kan. Kalau kat sini kita pilih kosong, kipas tu uh, berpusing tak walaupun switch tu on. Melainkan angin kuat cikgu. Ah kalau waktu tiup sendiri mungkin <laughs> yeah. lah dia akan berpusing, tapi kalau benda ni rosak pun kipas tu akan berhenti Baik. Okey dan Selepas tu, baru kita fikir yang lebih jauh daripada Swiss ni, uh -huh. mungkin motor dia uh -huh. rosak. So dia nak dua je. Uh -huh. Ada pelbagai kemungkinan. Awak jawab dan awak tulis je apa-apa yang terlintas di, di fikiran. fikiran awak mengenai kipas ni. Okay. Asalkan jangan cakap bilah kipas rosak. Bilah tu rosak memang kipas tak tetap akan berputar. Okey. So dua kemungkinan sama uh -huh. ada Swiss Swiss dekat uh, dekat yang tadi tu okay. uh, Ni Swiss single pole SPST ni Swiss Haller mm -hmm. Ataupun regulator kipas ni okay. Alatur kipas Ataupun motor dia mm -hmm. Dia kat sini ada dua markah sahaja Tapi awak boleh tulis sebanyak yang awak ingat lah Sebab mm. ni adalah Pemeriksaan yang Akhir dah Mengenai Apa yang awak dah belajar dua tahun ni Ah, hari Isnin tu adalah hari akhir dah. Apa uh, jadi semua yang ter, terfikir semua tulis je. Ya. Yep. Okey. Mm -hmm. Dia kata kita dah dah detect dah tadi. Okey. Sesuatu dah rosak. Huraikan langkah-langkah untuk mengesan dan membaik pulih kipas siling tersebut. Mhm. Ha, sebab tu saya kata orang ni hebat. Ha, Perempuan okay. ni yeah. nak kena panjat, nak ha. kena tukar kipas tu. Ya. Yeah. Ha. Kenapa cikgu pandang saya cikgu? <laughs> <laughs> saya pun pandai tau cikgu. <laughs> Okey. So kita huraikan. Nombor satu of course kita kena matikan suis dulu. Walaupun yeah. dia dah mati, suis tadi kita tak matikan. Untuk keselamatan mesti matikan suis tu dulu. Betul. Okey. Regulator fan tu setkan ke kosong. Okey. Lepas tu buka dan uraikan kipas siling daripada uh -huh. siling tu ambil uh, spana semua kena buka turunkan kipas tu lepas tu uh, yang swiss pun kita keluarkan daripada dinding tu kita uh -huh. kena buka dia semua dah belajar jangan risau apa uh -huh. akan nampak macam susah tapi pada <laughs> dia tadi benda tak susah Yang penting cikgu uh. kipas di rumah Kristina berjalan Ah ha, itu ha, yang paling penting. Betul tu. Nampak kipas tu. Kipas dia nampak atas dia tu. Ha, ha. berpusing-pusing, terpusing-pusing. <laughs> Okey. So menguji keterusan uh, Swiss dan uh -huh. regulator menggunakan meter pelbagai. Yep. Ni yang cikgu kata tadi, modul 1 dah ajar peralatan ujian. Uh -huh. So peralatan ujian ni dia nak guna balik kat sini. Okay. Awak sebut kat sini menguji keterusan guna apa? Kalau penguji tebatan, menguji ketebatan. Jadi uh -huh. kena matching. Jangan menguji keterusan Swiss menggunakan penguji tebatan pula. Sebab nanti to tolak markah kat situ. Okey. Okay. Okay. Nombor empat, menguji keterusan motor menggunakan meter pelbagai. Tapi motor kita uji keterusan dan kita juga uji ketebatan dia. Okay. Guna penguji tebatan. Kalau rosak kita gantikan peralatan ini dengan yang baru. Uh -huh. Lepas tu Pasang semula. Dah ganti baru kan? Yang rosak-rosak tadi semua dah ganti baru. Hmm. Pasang semula kipas dengan kemas. Lepas tu, last kali jangan lupa buat, buat uji, uji lari. lari. Uji lari ni test fun. Tapi uji lari dan amalkan langkah-langkah keselamatan. keselamatan. Okey, ada soalan? Ya. Ada soalan? Su, ada soalan Su? Tak ada. Tak ada. <laughs> tak apa, abang nak tolong <laughs> jawabkan dah. <laughs> Okey, kita ke soalan seterusnya. Nyatakan satu langkah, langkah keselamatan. Langkah. Semasa kerja baik boleh dijalankan. Ini adalah kerja-kerja elektrik. Kita uh -huh. kena ingat, bila kita kerja elektrik, paling utama, nombor satu, apa? Kis? Ha. Kis yang kipas dia berjalan. Tak dengar. Ta tak dengar, Kis. Boleh uh, lagi sekali? pastikan tangan sentiasa kering. Yes. yes. Kerja elektrik tu adalah yang utama tangan uh -huh. mesti sentiasa kering. Uh -huh. Ada banyak pilihan jawapan. Pandai dia pilih yang nombor satu. Ya. Yeah. Ah, pasal uh, okay. dah tengok dah soalan ni kan cikgu <laughs> <je> eh. <laughs> tak, memang praktisnya memang setiap okay. peralatan memang ni adalah langkah-langkah keselamatan. Uh -huh. So awak hafal je murid-murid kat rumah pun awak hafal je semua langkah-langkah keselamatan ni. Kalau dia bagi satu, satu uh -huh. markah. Kalau dia bagi dia nak banyak banyak markah yang awak dapat. Mm -hmm. Okey, pakai pakaian yang bersesuaian. Kalau nak panjat bumbung jangan pakai kain batik pula nak panjat bumbung, nak nak panjat siling tu kan. Pakai yang yang bersesuaian. Iya. Yeah. Pakai sarung tangan, jangan bergurau, jangan bermain. Mm -hmm. Awak nak panjat tangga Betul. kalau ada adik-adik kat bawah kat kat mana-mana uh -huh. tak boleh bergurau. Mm -hmm. Lepas tu kalau tu di bengkel pakai kasut getah. Kalau ada tali leher masukkan, Lepas tu buat kerja dengan hati-hati. Okey. Okey. Habis untuk nombor satu. Mm -mm. Jadi ha. saya harap anda semua masih bersama-sama dengan saya, Murid-murid yeah. yang kat rumah pun, saya harap anda semua faham dan boleh menjadikan uh, benda apa yang cikgu sampaikan hari ini mm. uh, sebagai guideline untuk menjawab soalan nanti. InsyaAllah. Allah. Okey, soalan seterusnya nombor dua. Seorang komputer ni tak ramai murid yang favor, okey. Tapi soalan tetap akan keluar favor ataupun tak. Awak tetap kena belajar dan mahir. Okey. Okey. Sebuah komputer apabila dihidupkan didapati terdengar bunyi bip panjang diikuti dengan tiga kali bunyi bip pendek. Okey. Okey. Bila kita pasang desktop dia memang ada indikator-indikator bip tu. Okey. Sama ada ah uh, bit panjang bit pendek tiga kali bit pendek mm -hmm. okey nyatakan dua kemungkinan kerosakan kalau tiga kali bit pendek ni memang insya-Allah kita akan tahu benda tu adalah berkaitan dengan monitor dengan display selalunya dia disebabkan oleh ah uh, ni VGA card ni ha uh ha -huh. uh, okey so dia punya ni sama ada benda ni rosak ataupun kabel VGA yang dia sambung pada monitor tu tercabut. longgar ataupun tercabut. Okey. Okey. Kita dah tahu benda ni, benda Cik ni. Ada... Tunjuk dekat kamera cikgu. Ah. Ah, tunjuk dekat. Ah. Ah, okey. Ni contoh VGA card yang disambungkan pada slot uh, AGP. Yang cikgu bawa ni slot AGP. Yang okay. ni a uh, Model lama. Hmm. Untuk yang sekarang ni, komputer sekarang biasanya dia guna motherboard yang memang dah integrated. Kalau integrated, VGA port ni rosak, kita kena beli ekstra, kita kena sambung dekat motherboard tu. Boleh pilih nak AGP ataupun PCI. Okay. Okay, macam jual benda ni pula. Ah ha, itulah. <laughs> okay. So, soalan seterusnya dia tanya, dah tahu dah benda tu rosak, uh -huh. macam mana... Anda dapat huraikan bagaimana anda dapat membaiki kerosakan yang dinyatakan sehingga komputer boleh berfungsi. So, kita ceritalah. Kita matikan semua suis, kita tanggalkan semua kabel, buka casing, uh -huh. baringkan elok-elok atas meja lepas tu buka casing. Lepas tu buka yang sedia ada yang dah rosak ni buka, lepas tu pasang yang baru dan last sekali macam biasa pasang semula kabel, pasang balik penutup casing dan uji lari. Okey. Okay. So selesai untuk soalan yang tu. Yang ni key soalan uh, favorite untuk hampir semua murid-murid MPID dia memang akan aim dekat soalan ni. Oh. Uh, soalan ni adalah soalan mengira. Sama ada membaik pulih peralatan ke, membaiki komputer ke, tapi apa-apapun dia berkaitan dengan kira kos untuk komponen-komponen yang dia dah repair. Rakan anda meminta anda untuk membaiki pulih peralatan elektrik di beberapa homestay miliknya. Hmm. Okey. Jadual satu menunjukkan senarai harga komponen yang perlu diganti bagi tujuan tersebut. Mula-mula tengok kuantiti ni. Kadang-kadang tak semuanya satu. Ada yang tiga dan harga seunit. Kalau tiga nanti nak kira jumlah dia, kena darab dengan tiga, lah kan? Betul. Betul Kalau dua kita darab dua. Ah pandai. Okey yeah. kita darab dengan dua. Lepas tu dah tengok, kena tulis dia punya semua ni. Yang oh, macam tadi, okay. kita copy je Jumlah kos komponen, sebab dia nak jumlah kos komponen. Satu darab berapa, tambah satu darab berapa ringgit, tambah satu, ada yang darab dua, uh -huh. darab tiga, ada yang darab dua. Darab dua. Okey. So kat sini dapatlah jumlahnya RM267.50. Yang ni insya Allah, uh, mereka semua dah mahirlah yang untuk bahagian ni. Cuma cikgu nak ingatkan awak kena tulis ni supaya awak tak hilang markah. Kat oh, okay. sini membawa markah satu, satu, satu. Ada tiga. Kalau awak skip, awak akan hilang markah. Okey. Okey. Soalan dua, kos keseluruhan sekiranya upah dia minta 140 dan overhead ni yang kita test-test semua RM35. Jadi kita kena tulis formula dia kos keseluruhan sama dengan kos komponen tambah kos upah tambah kos overhead. Okey, so semua sekali adalah RM442.50. dan yang akhir dia tanya kalau kita nak keuntungan sebanyak 20% uh -huh. pun kena tulis. Ikut je. Kalau dia kata harga dikenakan, awak salin harga dikenakan. Kalau dia kata jumlah keseluruhan, awak tulis je jumlah keseluruhan sama dengan kos keseluruhan tambah keuntungan 20%. Dah kira semua. Yang ni dia buat kurungan. So, akhir sekali awak akan dapat RM531 untuk keseluruhan selepas dapat 20% keuntungan. Ada diskaun, cikgu? Tak ada, ni memang nak okay. untung je. Tak ada diskaun. Mana tahu kalau cikgu ni ada boleh saya dapat diskaun ke ha, apa, tak ada cikgu. Tapi eh? Ya? soalan bagus. Kalau ha. kalau dia nak diskaun 20%, kita kena tolak kat sini. Okey, ha. nampak? Saya mengambil subjek ini ya cikgu. eh. Ha. Ha. Okay. Jadi cikgu, terima kasih banyak-banyak cikgu. Okay. Bagi subjek kita pada petang ini iaitu menservis peralatan elektrik domestik kertas satu. Kita juga ingin ucapkan terima kasih kepada murid-murid uh, daripada SMK Jalan Bukit. Dan sudi bersama dengan kita juga pada petang ini dan juga cikgu Wan. Thank you so much. Alright, kepada anda semua selamat maju jaya. Saya ucapkan kepada anda yang akan mengambil subjek ini, insya-Allah akan mendapat keputusan yang cemerlang. Kita jumpa lagi. Saya Akmal Nazri semula dalam road to success SPM 2020. Assalamualaikum. Dide TV KPM Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Suzilawati binti Darus, ibu kepada pelajar Adriana Sofilia binti Adnan, pelajar daripada sekolah menengah SMK Jalan Bukit Kajang, ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua pelajar-pelajar yang menduduki peperiksaan SPM pada tahun ini. Semoga beroleh keputusan yang cemerlang. Terutamanya kepada anak saya Adriana Sofilia, mama yakin insya-Allah Adriana akan akan melakukan yang terbaik. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Faizatul Akmal binti Zainal Abidin, ibu kepada Nur Kristina Izni binti Muhammad Fadisha dari Sekolah Menengah Kebangsaan Jalan Bukit Satu Kajang yang sedang menghadapi peperiksaan SPM pada tahun ini. Selamat maju jaya dalam menduduki peperiksaan dan lakukanlah yang terbaik. Sekian. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera Saya Puan Hajah Roslina binti Cik Omar Elayas Pengetua Cemelang SMK Jalan Bukit mengambil kesempatan ini mengucapkan Selamat menghadapi mata pelajaran MPED kepada calon-calon SPM 2020 SMK Jalan Bukit. Kepada anak-anak SMK Jalan Bukit, bunda percaya anda dapat mengekalkan prestasi MPED yang begitu cemerlang dengan 100% lulus mencapai grade purata di bawah 4.0 dan ramai yang mendapat grade A sehingga dinobatkan sebagai mata pelajaran cemerlang daerah Hulu Langat selamat maju jaya kepada anak-anak MPED seluruh Malaysia